Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika kama athnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idza radita, walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba', yang saya hormati Tuan Imam, ada Tuan Imam mendengar tu. Hadirin hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menemukan kita ni sekali lagi di minggu ini di dalam kuliah tasawuf, dalam membincangkan kitab Minhajul Abidin karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah, Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Abi Hamid bin Muhammad Al-Ghazali. 3 kali Muhammad. Masya-Allah. Kalau kata ni balik-balik Abdurrahman bin Abdurrahman. Tidak ada salah, tidak ada salahnya. Mari kita ni sama-sama sedekahkan surah Al-Fatihah khusus kepada Al-Imam Ghazali rahimahullah. Syai'ulillahi lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada pengajian yang lepas, kata ni refresh balik semula, murajaah. Pentingnya ibadat di dalam hidup kita ni. Allah Subhanahu wa taala menjadikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Ghazali rahimahullah, apa katanya? Untuk berfaedah umur itu hanya dapat ditempuh dengan beribadat. Kalau lalai atau umur kita ni tidak berfaedah. Dalam masa 24 jam indah semuanya berfaedah melainkan untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu kata Imam Ghazali, untuk mencapai kemuliaan dunia dan akhirat tidak ada jalan lain melainkan jalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana untuk menuju kemuliaan hendaklah ada ketakwaan. Bila bertambah ketakwaan di dalam hati, maka bertambahlah kemuliaan. Kata Allah Subhanahu wa taala, inna akramakum indallahi atqakum. Semulia-mulia kamu, kata Allah Subhanahu wa taala, semulia-mulia kita ni di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah orang yang paling takwa. Kadang-kadang kita ni mencari kemuliaan di sisi manusia, kemuliaan di pejabat, pangkat di pejabat, terlampau sibuk kepada pangkat dunia, terlampau sibuk kepada derajat dunia.
Padahal semua itu akan hilang. Bila sudah pencen, indah lagi ada apa-apa. Yang kekal ialah apa? Pangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa? Ketakwaan. Macam mana hendak takwa? Jalannya ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu kata Imam Ghazali, kata ni dengan cara ibadat sahaja kata ni akan mencapai kebahagiaan. Kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat. Kadang-kadang kata ni terlampau mencari kekayaan, mencari harta. Sudah pun kaya, banyak duit berjuta-juta, alum tahu akan bahagia. Alum tahu akan bahagia. Kadang-kadang sakit ya, indah dapat makan ayam, indah dapat makan itu, ini yang berminyak kita indah boleh, makanan laut indah boleh, makan aneh indah boleh. Apa tu yang boleh? Ada doktor di sini. Saya indah dapat cakap lebih. Masya Allah. Selepas itu, untuk mencari kebahagiaan dunia, kata Imam Ghazali rahimahullah, caranya apa? Ibadat. Ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, dengan hanya mengingati Allah Subhanahu wa taala, hati akan menjadi tenang. Walaupun indah ada duit, alhamdulillah tenang hati. Kadang-kadang orang kaya banyak duitnya tapi hatinya indah tenang. Indah ada kebahagiaan, besar mana rumahnya, subhanallah, masya Allah, tapi gelap gelita. Indah ulah seperti tempatnya kubur. Indah ada kebahagiaan. Kadang-kadang rumah ketani damit saja, tapi Allahu Akbar, masya Allah, bahagia hidup dengan isteri, bahagia dengan anak-anak. Jalannya ialah apa? Dengan beribadat kepada Allah. Mari bawa anak-anak beribadat, mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Bila sudah meninggal nanti, tenang hati meninggalkan bis dorang. Allahu Akbar. Nyaman hati melihat, walaupun aku tinggalkan dorang, bis dorang sudah nyaman, sudah hatiku. Nyaman sudah hatiku meninggalkan dorang. Dorang rajin salat, dorang rajin baca Al-Quran. Allahu Akbar, nyamannya hati meninggalkan dorang. Tapi bayangkan kalau sudah meninggal nanti, tapi anak-anak tunggang langgang, isteri indah menutup aurat, berjalan ke sana ke sini, apa rasanya hati kata ni waktu meninggal? Macam mana anak-anakku ini dosa arahku, menjadi dosa arahku, indah tiba-tiba sahaja dosa akan kirimkan arah ketani waktu mati di kubur. Kenapa dosa siapa? Anak ketani indah kerjakan salat, anak ketani indah ingaukan puasa, anak ketani indah ingaukan bersedekah. Seorang dirilah ketani di kubur menunggu nasib. Allahu Akbar. Justru untuk mencari kebahagiaan dunia dan akhirat, kata Imam Ghazali rahimahullah, jalannya ibadat kepada Allah. Bawa anak-anak, bangunkan isteri, lai mari kita ni solat tahajud beramai-ramai. Dan satu-satunya cara untuk menuju syurga Allah Subhanahu wa taala, tidak ada lagi cara lain. Caranya apa? Caranya ialah ibadat. Tidak ada lagi jalan lain. Caranya pun sama, ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk menuju syurga Allah Subhanahu wa taala, daripada awal tujuan kita ni hidup ialah ibadat. Macam mana hendak melalui hidup, jalannya ibadat. Macam mana hendak menuju syurga, jalannya ibadat. Semua kuncinya ialah ibadat kepada Allah. Pada minggu yang lepas juga kita ni cakapkan apa syaratnya Ustaz, apa syaratnya untuk sentiasa beribadat kepada Allah, apa tipsnya. Macam mana kita ni kan mau beribadat, dawam beribadat kepada Allah. Tadi Ustaz katakan kunci semuanya ialah ibadat. Tapi kan dawam untuk beribadat kepada Allah punya payah.
Memang pun Imam Ghazali mengatakan, cakapnya, tariqun wa'run wasabilun sa'bun. Jalannya sulit. Kan beribadat kepada Allah ni payah. Kan ke masjid tu sibuk. Mengambil anak sekolah, tidak ada masa aku. Habis sekarang sekolah, lagi sekarang sekolah agama. Tidak ada masa untuk sembahyang zuhur. Malam sekarang tidak ada masa, Ustaz. Masyghulun, waktu masyghulun. Sentiasa sibuk. Memang kata Imam Ghazali, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengatakan, innal jannata huffaz bil makarih. Sesungguhnya syurga itu dipagari oleh susah, oleh payah, oleh sukar, dikelilingi oleh kesukaran. Kan menuju syurga Allah bukannya senang, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi mesti melalui kesukaran. Pasal itu sambung lagi hadis tadi, wa innan nara huffaz bisyahawat, dan sesungguhnya neraka itu dikelilingi oleh syahwat. Kalau akan menuju neraka Allah Subhanahu wa taala, tandanya dikelilingi oleh senang lenang. Kalau ketani rasa bersenang lenang, itulah tanda-tandanya ketani di dalam perjalanan ke neraka Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Tapi kalau ketani terasa susahnya, hendak ketani, kalau ketani datang azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, baru je kan berehat. Indah Pak, memang sudah jalan ini kan ke syurga, mesti susah. Allahu Akbar, paksakan juga, start engine. Waktu karang subuh, Allah mengantuknya, sudah pun anak bengol semalam, anak mengusut. Pukul 2 tidur, pukul 3 tidur, anak tak lagi ramai, subhanallah. Payah rasanya, paksakan jua bangun. Ia sudah ni adatnya kan menuju syurga Allah, mesti susah payah, pajal jua bangun. Datang ke masjid subuh-subuh, Allahu Akbar, Allah. Memang benar kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk menuju syurga Allah itu perlu bersusah payah. Andangnya kalau ketani rasa mengalih, iatah tandanya ketani itu menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Tadi kuncinya di dalam kehidupan ketani yang perlu ketani pegang ialah ibadah kepada Allah. Apa syaratnya? Perlu ketani bersusah payah. Alhamdulillah, itu pengajian yang lepas. Ketani murajaah sedikit. Sekarang ketani masuk ilmu baru. Okey Ustaz, kami tahu sudah kuncinya ialah ibadat. Ibadat kepada Allah. Okey, kami kan start untuk beribadat. Stop dulu. Mesti ada tahap pertama. Mesti ketani ada tahap yang pertama, kata Imam Ghazali, al-uqbatul ula wa hiya uqbatul ilm. Tahap pertama untuk beribadat kepada Allah, langkah pertama, kata ni insya-Allah di dalam kitab ini akan menerangkan 8 langkah. Ini langkah pertama dulu. Jurus pertama. Langkah pertama ialah apa? Ilmu. Kata ni punya tajuk malam ini ialah ilmu dan amal. Dua-dua ini mesti berganding. Kalau ilmu ganya indah ada amal, indah ada faedah. Belajar perbaik tapi kita belajar ilmu ane, datang-datang indah beribadat, indah ada guna-guna. Tapi kalau kita ni beramal tapi indah berilmu, beramal tapi indah berilmu, sasat kita ni. Sasat kita ni, indah ada panduan, ikut suka hatiku. Aku kan sembahyang berapa kalikah, rukukku 2 kalikah, mana sajanya. Namanya ibadat. Salah, sasat kita ni. Masalah tu kata Imam Ghazali, langkah yang pertama untuk beribadat kepada Allah, ilmu. Ilmu dan amal mesti bergandingan, 2 permata. 2 permataan ini mesti ada. Kata Imam Ghazali, disebabkan 2 anita, ilmu dan amal, disebabkan 2 anita, rasul-rasul diutus.
Disebabkan dua anitah ilmu dan amal, Al-Quran diturunkan. Rasulullah SAW datang arah ketani untuk apa? Mengajar ketani ilmu, ilmu akidah, ilmu tentang mengenal Tuhan. Lepas itu Rasulullah apa? Beribadah. Dua itu saja tujuannya, ilmu dan ibadah. Macam mana tujuan Al-Quran? Biar kita ni tahu ilmu, membaca, ibadah. Kemudian bahkan kata Imam Ghazali rahimahullah, dunia tujuh lapisan bumi, 7 lapisan langit, tidak ada tujuan lain. Ia tahganya ni ilmu dan amal. Subhanallah. Ilmu dan amal tujuannya. Benarkan ni Ustaz? Ilmu dan amal. Kita ni lihat ayat Quran. Apa kata Imam Ghazali? Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir. Allah yang telah menciptakan 7 lapis langit dan 7 lapis bumi, kemudian memerintahkan di antara keduanya lita'lamu, ni, agar kamu mengetahui. Allah jadikan 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Apa tujuannya? Lita'lamu, agar kamu tahu. Kalau sudah tahu maksudnya ilmu. Annallaha ala kulli syai'in qadir. Bahwasanya Allah lah yang, sesungguhnya Allah itu maha berkuasa. Itu ilmu. Tidak ada Allah cipta melainkan untuk kita ni melihat bumi. Ya Allah, ya Tuhanku, basarnya bumi ini, basarnya keagunganmu ya Allah. Langit macam mana dengan bintang, macam mana dengan matahari yang panasnya, macam mana dengan lautan, dengan kehidupan di bawahnya. Allahu Akbar. Benar, Allah tu maha berkuasa. Ilmu. Kemudian seperti saya katakan tadi, tidak Allah jadikan langit dan bumi ini melainkan untuk ilmu dan amal. Dan apa yang seisinya tu? Seisinya tu apa? Kita ni sebagai manusia dan jin. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat kepadaku, kata Allah. Pun indah Allah jadikan jin dan manusia hanya untuk ibadat. Ibadat itu apa? Amal. Lurus tadi, ilmu dan amal. Allah jadikan langit dan bumi untuk ilmu, kata ni ketahui Allah itu maha berkuasa. Dan yang kedua, Allah indahkan jadikan kata ni jin dan manusia melainkan untuk beribadat, amal, ilmu dan amal. Benar kata Imam Ghazali rahimahullah. Baik, kata ni sudah tahu, kata ni perlu berilmu untuk beribadat. Kemudian antara dua ani, kata Imam Ghazali, antara dua ani mana yang lebih afdal? Ilmukah ibadat? Ilmukah ataupun ibadat? Rupa-rupanya martabat ilmu lebih tinggi daripada ibadat. Alhamdulillah, Allah kurniakan kita ni balai ibadat mata-mata. Setiap malam ada majlis ilmu, alhamdulillah. Rupa-rupanya abid. Apa abid? Orang yang kuat beribadat kepada Allah. Dengan alim, orang alim lebih tinggi daripada orang yang kuat beribadat. Kata Allah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguhnya kemuliaan seorang yang alim berbanding dengan orang yang kuat beribadat ialah seperti kedudukanku, kata Rasulullah, dengan orang yang paling terendah di kalangan umatku. Yang paling rendah
Atutah bezanya orang yang alim. Alim dengan abid. Jauh bezanya. Jauh bezanya. Ambil yang paling rendah. Contoh, ia paling rendah ni, ia just sembahyang, ia saja sembahyang seorang diri di rumah 5 waktu. Contoh. Atutah yang paling rendah dibandingkan kata ni sembahyang berjemaah contohnya macam itu. Atutah bezanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, martabat Rasulullah dengan orang yang paling rendah. Atutah beza antara alim dengan abid. Kemudian apa kata Rasulullah? Nadharatun ilal alim ahabbu ilayya min ibadati sanatin siyamiha wa qiyamiha. Kata Rasulullah, melihat kepada wajah orang alim lebih aku sukai berbanding beribadat 1 tahun lamanya. Allah, ganyakan ni melihat sekali ganya melihat kepada wajah orang alim. Kata Rasulullah, sekali saja melihat wajah alim lebih aku sukai berbanding beribadat 1 tahun. Alum habis 1 tahun yang pada siangnya berpuasa, 1 tahun berpuasa. Allah, alum lagi habis 1 tahun berpuasa pada siang dan pada malamnya berqiyamul lail 1 tahun. Sudah pun beribadat 1 tahun, siangnya berpuasa, malamnya berqiyamul lail. Aninya 3 ani. Lebih lagi aku sukai melihat wajah seorang alim berbanding dengan 3 ani. Allahu Akbar. Mulianya orang yang alim, orang yang menuntut ilmu di sisi Allah. Kemudian apa lagi? Kata Rasulullah, mahukah aku tunjukkan kepada kamu? Rasulullah bertanya arah sahabat, ala adullukum ala ashrafi ummati. Mahukah, kata Rasulullah, aku tunjukkan kepada kamu semulia-mulia umatku, kata Rasulullah. Semulia-mulia umat. Kemudian sahabat bercakap, bala ya Rasulullah. Bahkan ya Rasulullah, mau kami ya Rasulullah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hum ulama'u ummati. Semulia-mulia umatku ialah di kalangan para ulama pada umatku. Orang-orang yang alim, mereka anitah semulia-mulia umat, semulia-mulia umat ahli syurga. Semulia-mulia ahli syurga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Mulianya orang alim. Tetapi, kata Imam Ghazali, tetapi ada hujungnya, tetapi si pun tah belajar, si pun tah beribu buku, master kaya, PhD kaya, banyak ilmunya, tapi indah beribadat pun indah juga hasil. Ujungnya pun sama juga ibadat. Maksudnya di sini bila sudah kata ni berilmu, mesti kata ni beribadat, baru tak ada hasil. Imam Ghazali membagi perumpamaan. Ilmu itu seperti pokok. Seperti pokok, ambillah kata ni pokok pisang. Kanyang kata ni melihat pokok pisang. Alum lagi hasil. Bila sudah tumbuh buahnya, ketani makan, baru tah hasil. Atutah pisang, atutah ibaratnya ibadat. Ilmu atu baru pokok. Tapi kalau pokok indah ada, jangan berharap kan ada pisang. Terus tuan ah, mun pokok indah ada kan mau pisang, boleh membalik. Dan dia juga dapat tu. Tidak ada perumpamaannya di sini cuma tu.
Caranya ialah hendaklah berilmu seperti ada pokok, kemudian baru tah ada pisangnya, baru tah ada buahnya, baru tah hasil ilmu itu. Ujungnya pun sama, beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru mesti alim dulu. Kemudian apa kata Imam Ghazali rahimahullah dalam kitab Minhajul Abidin? Kata ni pernah mendengar satu hadis. Ini pun kebanyakan masyarakat kata ni salah kefahaman. Satu hadis ini habis semua dipakainya arah ilmu lain. Apa cakapnya? Menuntut ilmu ini memang wajib. Wajib menuntut ilmu ini. Apa hadisnya? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu wajib atas setiap manusia, setiap yang bernama muslim. Wajib, satu kefarduan. Padahal ia bercakap arah ilmu sains, arah ilmu macam-macam ilmu art. Mesti kita ni belajar. Dalil anita benarnya itu salah tafsir. Kalau macam itu menuntutnya, kata Rasulullah ni, menuntut ilmu adalah merupakan satu kefarduan bagi semua muslim. Menuntut ilmu lah. Macam itu kata ni bukan setakat tasawuf. Di sini ni mesti belajar matematik, mesti belajar lukisan, mesti belajar ilmu fisik, sains, biologi. Bukan itu. Yang dimaksudkan dalam hadis itu bukan itu. Semua tah ilmu kan dipelajari. Atau ada kan dipelajari. Semuanya wajib bagi kita ni. Yang dimaksudkan di dalam hadis itu, menuntut ilmu adalah satu kewajipan bagi semua muslim itu, ialah ilmu fardu ain sahaja. Masalahnya kata ni, apa ilmu fardu ain ni Ustaz? Bila sudah di sana, apa dia ilmu fardu ain? Di dalam Islam ilmu ini, semua yang ilmu di dunia ini, ilmu itu terbahagi dua saja. Pertama, ilmu fardu ain. Kedua, ilmu fardu kifayah. Ilmu fardu kifayah. Okey, itu sudah ilmu tu. Ini lagi ada lain. Ilmu fardu ain. Di dalam Islam, menurut syariat Islam, ilmu itu dua. Ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah. Apa dia ilmu fardu ain? Ilmu fardu ain ialah ilmu yang ketani setiap muslim ini mesti mengetahui. Wajib mengetahui. Fardu ke atas ketani mengetahui. Ni ilmu. Kalau anda tahu, kata Imam Haddad rahimahullah, diragui akidahnya, diragui ibadatnya. Apakan ilmu fardu ain ni Ustaz? Kata ni mesti tahu. Kata Imam Ghazali, ilmu fardu ain itu yang mesti kata ni setiap muslim tahu, tiga. Ada tiga. Pertama, ilmu akidah. Kedua, ilmu syar'iyah. Apa syariah? Ilmu fikih tentang hukum ahkam. Yang ketiga, ilmu sirri. Apa ilmu sirri? Ilmu yang berkaitan dengan hati. Tiga-tiga ini penting. Tiga-tiga ini wajib kita ni pelajari. Kalau indah, diragui keimanannya, diragui akidahnya. Itu ilmu fardu ain. Ilmu fardu kifayah. Apa dia ilmu fardu kifayah? Cukup saja beberapa orang mempelajari, yang lain terlepas ia punya kefarduan. Seperti apa? Seperti ilmu matematik, ilmu English, ilmu sains. Anitah yang ilmu yang kita ni benar-benari untuk anak-anak kita ni. Lai belajar toko English atau benar-benar lai.
English ni indah kau dapat habis nilai tu. Sama jo maths, Allah lah baik tu kau benar-benari. Ani yang kata ni terlepas pandang. Padahal ilmu fardu ain itu wajib diketahui. Setiap Muslim, setiap anak-anak kita ni mesti tahu fardu ain. Tapi kita ni benar-benari ilmu fardu kifayah. Antar anak tuition, indah salah kata ni benar-benari, indah salah. Bukan saya menyalahkan. Ini ustaz ni nah, mas tu mengantar nak kula pasal menyamal tu pulang bukan. Yang saya maksudkan di sini, teruskan kalau kau mengantar tuition anak bis kita, teruskan. Cuma jangan diremehkan perkara fardu ain. Kenapa kata ni indah mengantar anak kata ni arah ulama-ulama. Antar anak-anak kata ni arah ulama. Siapa? Di antaranya Habib Mahdali. Belajar ilmu akidah, belajar ilmu syariah itu dah kata ni. Ustaz, ni cuba kita baca ini ayat ni. Payah anak kuan ni. Dah mau sembayang. Payah anak kuan ni kena suruh. Nama mau. Kamu jalan tengah Allahu Akbar. Padahal kadang-kadang kesilapan itu daripada ketani sendiri. Kerana apa? Ketani indah mengajar dorang, anak-anak ketani mengenal Allah. Ilmu akidah, mengenal Allah. Ketani remehkan ilmu fardu ain. Ketani indah ajar dorang mengenal Allah. Ketani indah ajar dorang mengenal hukum ahkam. Contoh, datang dapat ketani terdapat anak perempuan. Datang haidnya, lepas satu hilang, lepas tu ada lagi, lepas tu ani warnanya, ani lain tu lagi warnanya. Macam mana tu ustaz? Las pikir, jangan tersembayang. Kesian anak itu. Padahal kalau sudah hilang, walaupun sedikit sudah hilang, wajib baginya sembahyang. Kalau sudah kering, jangan menunggu esok. Esok saja aku sembahyang. Padahal sudah kering, wajib mandi, terus sembahyang. Tapi kata ni biarkan anak kita ni berdosa arah kita ni. Kerana apa? Indah tahu ilmu. Kita ni indah belajar ilmu fardu ain. Kita ni perselehkan, kita ni meremehkan ilmu taharah. Ilmu tentang mensucikan diri. Kita ni kadang-kadang kita ni sebenarnya kesilapan daripada kita diri sendiri. Seandainya aku didik, aku pentingkan ilmu fardu ain kepada anak-anakku, mudah insya-Allah. Ilmu fardu ain, ilmu akidah, ilmu syariah, ilmu sir. Apa ilmu sir? Yang berkaitan dengan hati. Apa yang berkaitan dengan hati? Biar anak kita ni atu merasa syukur. Biar anak ketani itu merasa tawaduk, merendah diri. Apa yang berkaitan dengan hati. Jangan pernah riak, lai, ikhlas dalam beramal, beribadat kepada Allah. Ajar arah dorang macam itu. Ani ketani kadang-kadang terlampau menitik beratkan ilmu fardu kifayah. Ilmu yang kalau ada sudah orang alim dalam bab itu terlepas kefarduan ketani. Atu terpulang kata ni pada mana indah salah teruskan, tapi yang mesti kata ni ubah masa ni kata ni berhijrah. Allahu Akbar. Masuk bab hijrah. Kata ni berhijrah ialah membawa anak kata ni hijrahkan diri kata ni untuk menitik beratkan ilmu fardu ain. Biar anak kata ni kenal akan Allah Subhanahu wa taala. Biar anak kata ni tahu akan hukum ahkam. Biar anak kata ni tahu masalah di dalam hati. Kalau macam itu insya-Allah mudah-mudahan anak-anak, cucu-cucu, generasi kita ni semua sentiasa di dalam naungan dan rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang tadi saya katakan ilmu tentang akidah. Kadang-kadang kata ni tidak faham akidah ni. Alhamdulillah, Masya Allah, masa ini di antaranya Profesor Syamsul Bahri. Di sini ada mengajar tuan. Ada. Sebaik-baiknya kata ni kalau ada
ke lapangan, ketani kan cuba belajar ilmu akidah. Ilmu akidah itu bukannya kan ketani pelajari yang fardu ain ni kesemuanya, indah. Dari atas A sampai Z ketani kan belajar, bukan. Ketani ada hadnya yang wajib ketani ketahui. Contohnya ialah sifat 20. Itu saja yang ketani ketahui, cukup sudah lapas syarat. Ketani tahu tentang ilmu akidah. Allah itu wujud, Allah itu qidam, baqa, tidak ada persamaan dengan makhluk. Allah itu sentiasa mendengar, Allah itu sentiasa melihat, Allah itu maha berkata-kata. Itu dengan dalil-dalilnya daripada Al-Quran. Itu ilmu akidah. Lepas itu apa yang kita pelajari yang lepas? Ilmu tentang perkara sam'iyat, perkara-perkara gaib. Yang kita pelajari tentang kematian, sebahagian daripada ilmu akidah. Tentang kematian, lepas tu tentang alam barzakh, macam mana dengan alam sirat, macam mana dengan di syurga, macam mana dengan alam neraka. Itu antara yang mesti kita ketahui. Bila sudah kita mendengar Allahu Akbar macam itu, rupanya ya Allah, bertambah keimanan kita ni. Tapi kalau anak-anak anda tahu, macam mana? Macam mana anak akan tahu? Oh, subhanallah, memberi takutnya sirat. Ceritakan arah anak-anak biar ia tahu. Itu ilmu akidah. Ini ilmu syara'iyah tentang hukum ahkam. Tadi berbalik semula ilmu akidah. Saya ingin menyebutkan satu riwayat. Pernah Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Allah Daud alaihi salam. Apa katanya? Ya Daud, kata Allah berkata, wahai Daud, ta'allamil ilman nafi'. Belajarlah olehmu ilmu yang bermanfaat. Kemudian Nabi Allah Daud pun bertanya, wa mal ilmun nafi'? Apa yang ilmu bermanfaat ini? Kemudian kata Allah, hendaklah engkau mengetahui akan kemegahanku, ilmu tentang kemegahanku, ilmu tentang kebesaranku, ilmu tentang kamal, tentang kesempurnaan kekuasaanku. Kerana inilah di hujungnya ni, kerana semua ini akan mendekatkan dirimu kepadaku. Allahu Akbar. Itu rupanya kesan ilmu akidah. Kesan ilmu akidah. Kalau kita ni belajar ilmu akidah, kita ni semakin dekat rasanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ini kata Imam Ghazali, sesungguhnya a'laman nasi billah, orang yang paling tahu akan Allah, orang yang paling tahu ma'rifatullah, tahu akan Allah, macam mana sifatnya, macam mana zatnya. Orang atutah, orang yang paling takut kepada Allah, paling takut. Dan orang atutah yang paling banyak beribadah kepada Allah. Dan orang itulah yang paling terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Cuma saja kata ni ilmu akidah kata ni kurang mantap. Alhamdulillah tahu juga ilmu akidah ni sikit-sikit. Tahu juga Allah tu Maha melihat, Allah ani. Cuma kata ni udah tahu, kenapa di hati kata ni ini ada berkesan. Pasal itu tah kata Allah, kata Imam Ghazali, tahu dengan dalil-dalil daripada Al-Quranul Karim. Dengan membaca Al-Quranul Karim, Allah Maha melihat, Allahu Akbar. Allah Maha mendengar apapun saja pergerakan kata ni. Allah Maha melihat segala perbuatan kata ni akan ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sedikit daripada kata ni baligh sampai ke mati, indah pernah lapas walau sesaat.
Indah akan lapas walau sesaat payahnya di yaumul hisab. Semua perkara akan diperkira oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah merasa bebas daripada perhatian Allah Subhanahu wa taala. Baik. Oleh itu ketani, kata Imam Ghazali rahimahullah, hendaklah ketani berilmu. Mari ketani pelajari ilmu yang tadi. Ilmu dan amal. Bila sudah berilmu, kemudian ketani beramal. Mudah-mudahan Allah memberi ketani kekuatan untuk mempelajari ilmu. Apa yang ada ilmu masa ni, alhamdulillah, ketani amalkan. Apa yang sudah ketani pelajari. Tapi berusahalah ketani di dalam ilmu fardu ain. Kerana apa? Dengan mempelajari ilmu fardu ain itu akan menambahkan ketani punya ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Innama yakhshallahu min ibadihil ulama." Sesungguhnya setakut-takut manusia kepada Allah Subhanahu wa taala ialah di kalangan ulama, orang-orang yang mengetahui. Kalau ada kesempatan, mari ketani belajar 3 perkara tadi itu: ilmu akidah, ilmu syariah, dan ilmu sir, ilmu berkaitan dengan hati. Insya-Allah di dalam kitab ini akan merungkai satu ilmu daripada 3 ini. Apa dia? Ilmu sir. Ini yang ketani akan bincangkan pada di masa yang akan datang insya-Allah, iaitu berkaitan dengan ilmu tentang hati. Macam mana dengan hati ketani untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana untuk merasa hati ini takut kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairin al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kafatan 'ammah. Sya'unillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا الله ya Tuhan kami, Engkau Maha Pengampun ya Allah. Suka mengampunkan, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau Maha Pengampun ya Allah. Suka mengampunkan, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau Maha Pengampun, suka mengampunkan, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Dosa-dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Dosa-dosa anak-anak kami ya Allah. Dosa-dosa isteri kami ya Allah. Dosa-dosa saudara-saudara kami ya Allah. Dosa-dosa sahabat-sahabat kami ya Allah. Dosa-dosa muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat min masyariqil ardi ila magharibiha. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau Maha Rahim ya Allah. Pandanglah kami dengan kasih sayang-Mu ya Allah, dan janganlah Engkau pandang kami dengan kemurkaan-Mu ya Allah. Janganlah Engkau matikan kami sedang dosa-dosa kami masih belum terampunkan. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, dan masukkanlah kami di kalangan orang-orang yang Engkau ridai birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna
من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته